Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, kali ni cikgu nak berkongsi cara mengisi borang UPU, borang UPU eh. Okay, sebab ramai yang dah bertanya dengan cikgu, PM cikgu, okay, macam mana nak isi borang UPU. Okay, hari ni cikgu kat sekolah, cikgu ambil kesempatan kat sini untuk berkongsi cara mengisi borang UPU. Okay. Okay, sebelum kita isi borang UPU, okay, ada tiga perkara sebenarnya kita nak faham dulu, kita nak tahu dulu eh. Okay, yang pertama sekali, macam mana nak dapatkan markah PAJSK. Okay, yang kedua, macam mana kita nak dapatkan markah merit. Okay, lepas tu cikgu akan tunjukkan cara isi borang UPU. Okay, kita cikgu share dulu cara nak isi, nak dapatkan markah PAJSK. Sebenarnya ada dua cara eh. Okey, yang pertama biasa kita minta dengan guru kelas lah, sebab guru kelas memang ada markah PAJSK. Okey, tapi kita boleh juga check secara atas talian. Okey, tapi setakat ni dia punya web dia tu ada masalah sikit, tapi tak apa, cikgu tunjuk je dulu. Nanti kalau dia punya sistem tu dah okey, kamu boleh check pada bila-bila masa ya. Okey. Cikgu share dulu screen dia. Okey, kita buka Google macam biasa. Okey, boleh nampak eh? Okey. Lepas tu okey, mana cikgu nak besarkan sikit, tak boleh. Okey. Kita type kat sini semak. Semak markah PAJSK. Okey, lepas tu kita enter. Okey, itu macam ni eh. Jadi kita ambil atas ni lah. Semakkan markah kurikulum pelajar PAJSK KPM. Okey, dia akan keluar paparan macam ni eh. Okey, kalau kita dapat paparan macam ni betul lah tu. Okey, jadi kita masukkan IC. Kita pilih negeri mana yang kita berada sekarang lah. Contoh Melaka kan. Okey, lepas tu kita tekan semak. Okey, tapi setakat ni tadi cikgu check, dia memang tak boleh buka lah. Tengok, bila kita klik je dia akan keluar macam ni lah. So tak boleh buka. Yeah? Okey, tapi tak apa, cikgu tunjuk je cara. Nanti bila-bila masa boleh kita check sendiri. Yeah? Perkara kedua, cikgu nak share macam mana check merit ataupun kita semak markah merit. Okey, jadi kita cikgu tutup dulu. Okey, markah merit ni sebenarnya penting apabila kita nak mohon program, sebab semua program yang ada tu nanti dia ada markah merit. Jadi markah merit tu kita kena pilih yang sesuai, yang tak jauh sangat dengan markah merit yang kita dapat eh. Okay, kita buka laman web dia. Okay, kita ambil sebenarnya untuk tengok markah merit ni dekat UPU online. Okay, kita type upu.mohe.gov.my. Okay, kita tekan enter. Okay, cikgu tarik ke bawah sikit. Okay, bila kita type UPU, dia akan keluar macam ni paparan ni eh. Okay, boleh semua nampak. Okay, dia ada UPU online kat sini kita nak mohon nanti kan. Okay, lepas tu ni untuk check kategori SPM. Okey, ni calculator merit. Okey, ini untuk e-panduan. E-panduan ni adalah untuk kita semak kelayakan program. Boleh buka bila-bila eh. Boleh semak. Okey, kalau kita tengok menu kat sini, dia ada banyak menu eh. Okey, jadi cikgu nak fokus pada yang SPM lah. Ini untuk STP. STPM matrikulasi dan STPM setaraf diploma. Okey, kita ada dua kat sini ya. Untuk SPM aliran sains dan juga aliran sastra. Okey, kita try buka dulu. Cikgu nak buka aliran sastra. Okey, tengok aliran sastra. Okey. Klik yang merit sastra tadi, dia akan keluar macam ni, paparan macam ni. Mula-mula sekali dia terus keluar empat subjek yang utamalah. Bahasa Melayu, Matematik, Sains dan Sejarah. Okey, jadi kita masuklah markah yang kita dapat. Ini untuk
fasa pertama kita menggunakan markah percubaan. Okay? Tak apa, jangan risau. Letak je markah percubaan yang kita dapat. Okay, contoh cikgu letak. Eh? Bahasa Melayu kita dapat A lah. Okay? A. Okay, matematik dapat berapa? B plus. Okay, sains B plus. Sejarah dapat B. Contoh eh, contoh. Cuba beri contoh je. Okay, subjek selain daripada yang atas tu. Okay, tengok apa yang dah diisi tadi. Bahasa Melayu, matematik, sains, sejarah. Kita ada 6 subjek teras. Apa lagi tak ada? Okay, pendidikan Islam. Okay, pendidikan Islam. Okay, untuk bagi yang pelajar Islam eh. Yang non-Muslim, kalau pendidikan moral awak tinggi, boleh letaklah. Okay, lepas tu dia nak 3 lagi. Yang terbaik. Okay, apa lagi? Bahasa Inggeris belum ada kan? Okay, awak klik dulu subjek. Kotak subjek ni. Okay, lepas tu kita kliklah. Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Okay. Bahasa Inggeris dapat berapa? Okay, kita letak B lah. Okay, lepas tu subjek apa lagi? Kita ambil kalau pelajar sastra selain daripada sains lah. Maksudnya pelajar sastra tu bukan daripada aliran sains. Okay, cikgu contoh ambil pelajar kat sini. Dia ambil perniagaan. Okay, perniagaan, prinsip account contoh eh. Prinsip account. Okay, prinsip account dapat. Okay, B dan perniagaan satu lagi kita letak. Dia tak semestinya semua tapi cikgu galakkan letaklahkan semua kan. Sebab dia akan mengira awak punya merit. Ini perniagaan. Okay, perniagaan. Okay, perniagaan dapat berapa? Perniagaan selalunya lebih mudah daripada prinsip akaun. Okay, kita letak B plus. Okay. Okay, markah kokurikulum. Okay, macam saya kata tadi, kita boleh tengok secara atas talian tadi ataupun minta dengan guru kelas. Okay, contoh awak dah minta dengan guru kelas kan? Dapat 8.85 lah. Okay, 8.5 eh. Ni contoh. Okay, lepas tu awak, bila semua dah letak, okay awak masukkan tekan. Okay, tekan kira. Dia akan auto kira. Okay, kat sini nampak ni atas ni eh. Okay, line hijau ni. Jadi merit kita ialah 71.33 eh. Cikgu catat je. Okay, itu merit yang kita dapat. Okay eh. Cikgu share pula untuk, nak tahu juga kan? Untuk aliran sain. Okay, pelajar yang aliran sain. Okay, eh, nampak eh? Okay, ini untuk, tadi kita dah ambil untuk aliran sastra. Okay, sekarang ni kita ambil untuk aliran sain. Okay, cikgu klik ya. Eh? Okay. Okay, ini untuk aliran sain. Okay, boleh nampak eh? Kecil ya. Boleh lah. Okay. Okay, bila aliran sain, awak tengok sini ya. Eh? Dia terus keluar subjek sain. Okay, fizik, kimia, matematik, matematik tambahan. Okay, 4 subjek ni dia tak boleh ubah. Memang memang akan diambil kira dalam pengiraan merit bagi aliran sain. Okay, jadi kita letak je lah. Okay. Okay, fizik. Okay, berapa? Contoh A. Okay, kimia. Cikgu letak A. Contoh eh. A minus. Matematik tambahan. A minus. Okay, matematik eh. Matematik tambahan pun A minus. A semula. Okay. Okay. Tengok. Okay, ni cikgu dah isi sejak tadi kan? Okay. Contoh ya, subjek selain daripada subjek sains, selain daripada di atas. Okay, fizik, kimia dah ambil. Selalu budak pelajar kalau aliran sains, dia memang tak ada subjek sains. So, kita letak subjek biologi. Okay. Cikgu masukkan kat sini biologi lah. Okay.
biologi A dan tiga lagi subjek yang lain. Okey, sini cikgu pilih bahasa Melayu, pendidikan Islam dan juga sejarah. Okey, sains tak ada kan? Pelajar aliran sains dia tak ada subjek sains. Okey. Contoh bahasa Melayu cikgu letak A plus, pendidikan Islam A plus, sejarah pun cikgu letak B plus. Okey, ni pelajar yang bagus lah ni eh. Pelajar bagus, kokoh dia pun cikgu letak 9.5. Ke nak kurangkan sikit? 9 lah. Kita kurangkan sikit. 9 je. Okey, bila kita dah isi, okey, kita kliklah butang kira. Okey, right. Okay, kat sini markah dia 64.5. Sekarang ni cikgu share pula untuk orang UPU online. Okey. Alright. Okey. Sekarang untuk mohon UPU online, okey, kita masuklah dia punya link UPU tadi eh. Okey, cikgu share semula. Kita pergi dekat Google, search Google. Okey, kita type upu.mohe.gov.my. Okey. Okey, paparan kat sini keluar eh. Okey, boleh nampak. Okey, paparan utama dia. Macam tadi kita tengok eh. Oh, sorry. Okey, calculator e-panduan. E-panduan ni boleh check eh. Okey, UPU online. Okey, bila kita nak mohon, okey, kita pergi dekat UPU online. Okey. Okey, keluarlah macam ni, okey. Okey, alright, boleh nampak. Okey. Cikgu besarkan sikit. Okey. Untuk ini, okey, sistem permohonan kemasukan pelajar. Okey, kalau awak tengok kat sini dia ada log masuk daftar baru. Okey, bagi pelajar yang pengguna baru. Kat sini ramai yang tanya cikgu, cikgu tak boleh masuk. Kata laluan dia apa semua kan. Okey, sebenarnya memang tak boleh masuk. Awak kena jadi pengguna baru dulu. Daftar dahulu. Sebab apa yang belum ada akaun dia eh. So kita pergi dekat daftar akaun. Okey. Boleh nampak. Sekejap. Daftar akaun. Okey, kat sini kita daftarlah. Okey, masukkan nombor kad pengenalan, email, email yang aktif ya. Email yang aktif yang kita boleh buka, yang kita ingat password dia. Eh? Okey, nama ibu. Okey. Soalan keselamatan. Okey, cikgu sangat menggalakkan soalan keselamatan ni awak pilih maklumat yang tidak berubah. Okey, contoh nama ayah. Nama ayah berubah tak? Nama ayah tak pernah berubah, okey? Okey. Nama ayah kita tetap, nama ayah kita tak pernah berubah. Okey. Contoh nama ayah, awak tulis nama ayah lah, nama penuh dengan huruf besar. Okey, ini negeri kelahiran contoh kan. Negeri kelahiran kita tak pernah berubah. Tak ada tiba-tiba jadi Melaka, lepas tu negeri sembilan pula semua ya. Okey, lepas tu type lah jawapan dia. Eh? Okey, lepas tu kata laluan ni buat kata laluan yang mudah diingat. Okey, yang mudah dan senang diingat. Okey, lepas tu sahkan kata laluan lah. Okey, ulang balik kata laluan tersebut. Okey, dah sahkan. Okey, bila dah lengkap awak tekan daftar. Okey. Daftar bila berjaya, dia akan tulislah pendaftaran anda berjaya. Okey. Bila berjaya, kita kembali semula ke paparan utama. Okey, cikgu nak ambil contoh yang cikgu IC kawan kamu eh. Cikgu pinjam IC. Okey, so. Okey, kita tengok bila kita dah daftar, kita masuk eh. Selepas pendaftaran tadi, kita isi IC dan kata laluan dan kita boleh login. Okey, kita buat tengok sama-sama ya. Ini membuat IC kawan. Cikgu pinjam eh.
Okey, awak punya kata laluan tolong jangan bagi rakan-rakan lah. Yeah? Sebab dia boleh mengubah awak punya maklumat dalam ni. Okey, masukkan IC kata laluan, lepas tu klik lepasan SPM. Jangan terlupa dan log masuk. Okey, bila log masuk dia akan keluar macam ni lah. Okey, tapi macam yang ni kawan awak dia dah isi ya, maklumat ni dah isi. Cikgu cuma klik kemas kini lah. Okey, kemas kini. Tapi borang dia lebih kurang sama je. Okey, dia akan keluar kat sini, nanti awak akan masuk semula IC dan klik lepasan SPM. Lepas tu tekan seterusnya. Okey, maklumat ni akan ditanya ya. Maklumat ni akan ditanya dan awak perlu jawab. Okey, soalan pertama, adakah anda bersetuju untuk menerima wang pendahuluan pinjaman PTPTN? Okey, yang ni awak kena tanda ya. Adakah terdapat adik-beradik anda sedang atau telah melanjutkan pelajaran? Okey, kalau ada adik-beradik yang sedang belajar di IPT, tandalah ya. Kalau tak ada, tanda tidak. Okey, adakah anda mengemukakan permohonan lain selain daripada UPU online? Okey, contoh kalau ada pelajar yang mohon matrikulasi, mohon IPG, so akan tanda iyalah. Adakah anda bersetuju untuk membenarkan data peribadi anda dibekalkan untuk kegunaan Kementerian Pengajian Tinggi? Ini terpulang lah. Kalau awak rasa membenarkan, okay, tanda benar. Kalau tak, awak tanda tidak lah. Alright. Okay, bagaimana anda mengetahui tentang UPU online? Letaklah kaunselor, Cikgu Saripah kat situ kan. Kaunselor. Okay. Penat cikgu cakap. Okey. Lepas tu tekan seterusnya. Okey. Bila tekan, okey. Maklumat peribadi awak separuhnya telah terisi. Contoh kat sini nama dah ada kan. Alamat, rumah, semua bandar. Ni dah terisi. Okey. Yang tak ada isi ialah nombor telefon. Ini kosong eh. Nombor telefon calon, nombor telefon penjaga. Ni kosong. Okey. So awak wajib isi. Okey. Okay, dan juga maklumat sebelah ni lah. Okay. Pun kena isi. Wajib eh. Sebab dia tanda 4 star 1 tu wajib diisi. Okay. Bila semua dah lengkap, awak tekan seterusnya. Kalau ada mana-mana part yang tak isi, contoh macam ni email ke apa ke tak isi kan. Bila awak klik, dia akan papar lah kat sini. Ada maklumat yang tak isi. So, check balik semula. Check dan isi. Tekan seterusnya. Okay, lepas tu dia akan masuk maklumat bapa. Maklumat penjaga. Okay, masuk IC bapa. Pertalian. Okay, lepas tu maklumat ibu. Pun sama. Maklumat ibu. Okay. Masukkan IC ibu, ibu kandung. Pun sama. Kalau awak tak duduk dengan ibu kandung, contoh tinggal dengan ibu angkat, ibu tiri ataupun penjaga. So letaklah IC yang berkaitan. Okay. Lepas tu tempat tinggal, bandar, tanggungan berapa orang. Yang isi rumah lah yang ibu atau bapa awak tanggung. Okay, ni wajib isi. Okay, jumlah pendapatan. Jumlah pendapatan ni maksudnya ialah pendapatan ibu dan bapa. Kalau ibu bapa dua-dua bekerja, campurkan. Okay, itu jumlah pendapatan keluarga. Okay. Tekan seterusnya. Okay. Okay ni ya. Senarai subjek SPM. Okay. Ini awak masukkan. Okay, ni dia akan keluar angka giliran awak. Ini masukkan sini. Peperiksaan percubaan SPM 2021. Okay, masuklah markah. Okay, bahasa Melayu berapa, bahasa Inggeris. Okay. Okay. Masuk semua. Okay, penuhkan ke 8-8 eh. Dia ada 8 subjek. Kalau yang tak ambil 8, contoh ada 7 je, isilah 7 je. Okay. Kalau ada 8, letaklah 8 semua sekali. Kalau contoh awak ambil banyak, 9 contoh, ambil letak yang 8 terbaik. Sebab kita tak boleh tambah kolom . So ambil 8 yang terbaik. Okey, lepas tu tekan seterusnya. Okey.
Okey, ini maklumat ya. Kena tengok ya. Baca dulu betul-betul. Okey, calon wajib mengisi 6 subjek pilihan. Walau bagaimanapun, calon digalakkan untuk mengisi ke semua pilihan. Okey, 6 tu wajib. Dia ada 12 pilihan ya. Ada 12 pilihan. So, wajib letak 6. Tapi cikgu sangat menggalakkan kamu letaklah 12 pilihan. Penuhkan sekali. Alang-alang kita dah mohon kan? Okey. Bagi calon yang berminat untuk temuduga. Program yang awak pilih tu ada program temuduga yang bertanda merah dan ada tanda hash. Kan? Hashtag. Bukan hash ya? Okey. Contoh eh. Okey. Dia memang dah ada auto eh. Tengok. Okey. Yang merah ni ialah program-program yang ada temuduga. Yang hitam ni program-program yang tidak ada temuduga. Okey, kalau awak pilih program yang ada temuduga, pastikan program yang awak pilih tu, jika awak pilih program temuduga dalam bidang pendidikan. Okey, dalam bidang pendidikan, awak isi di tempat yang pertama dan kedua. Okey. Kalau program pilihan tu yang tidak ada temuduga, yang bukan pendidikan, so letaklah pilihan tu antara 1 hingga yang keempat. Okey, kita tengok. Okey, ini pelajar ni dia dah isi ya. Dia dah contoh isi. Okey, jap. Okey, tengok ingat tak tadi merit tadi kan? Purata merit tadi berapa? Okey, sebab tu cikgu nak kamu cek dulu markah merit. Okey, contoh program ni diploma keusahawanan. Kawan kamu ni pilih program diploma keusahawanan. Okey, purata merit dia 76. Okey. Kawan awak tadi dapat 71.33. So masih lagi dalam lingkungan yang hampir sama. Okey, 70 lebih gitu kan? Okey, jadi jangan pilih merit yang terlalu tinggi berbanding dengan merit yang kamu dapat. Okay? Okay, yang ni satu lagi cikgu nak maklum. Bagi program politeknik, college community dan ILKA kalau ada yang mohon ya. Pastikan pilihan program yang sama. Contoh awak pilih program sama tetapi pusat berbeza. Okay, jangan pilih program sama, tempat sama. Okay. Maksudnya rugi lah. Rugi awak punya pemilihan tu. Okay, bila dah isi semua. Okay, macam kawan awak ni. Dia belum habis isi lah. Nampak? Dia baru isi pilihan yang ke-8. Okay, tak apa. Ada masa lagi. Okay, bila awak dah isi kan. Contoh awak nak tak nak isi habis dulu. Okay, stop dulu. Sampai pilihan ke-8. Nanti awak boleh sambung. Okay, bila-bila boleh sambung. Yang penting awak simpan. Simpan dulu. Bila dah buat, simpan. Tekan simpan. Maklumat awak tu akan disimpan. Okay, dia tak hilang lagi. Okay, lepas tu awak tekan seterusnya. Okay, bila tekan seterusnya, dia akan minta cek pengesahan lah. Okay, ini ialah untuk pengesahan. Okey, inilah maklumat pilihan yang awak dah pilih tadi. Okey, macam pelajar ni, dia dah pilih 8. Okey, dia dah buat 8 pilihan. So, semua dia pilih politeknik dan satu dia ambil opsi diploma keusahawanan. Okey, so. Okey, pastikan slip. Okey, bila dah siap. Macam pelajar ni, dia belum habis lagi lah. Dia simpan dulu kan. Dia tak nak isi penuh lagi. Okay, mungkin nanti dia akan isi. Tapi bila dah habis, awak dah memang selesai dah. Memang dah siap. Siap untuk isi permohonan. Jadi awak kena cetak lah. Cetak borang permohonan. Cikgu tahu sekarang ni masih ramai lagi yang sedang menjawab peperiksaan. Okey, tapi tak apa sebab ujung-ujung ni selalunya dah banyak hari-hari yang tidak ada kertas peperiksaan.
Jadi pelajar-pelajar boleh ambil kesempatan tersebut untuk isi borang UPU online lah. Jadi cikgu harap semua pelajar tolong isi untuk fasa permohonan. Sebab bila fasa kemas kini nanti, apabila result keluar nanti, pelajar yang tidak mengisi fasa permohonan, dia tak boleh kemas kini lah. Sebab dia tak mohon kan. Jadi cikgu harap semua pelajar tolong isi. Okay, tarikh tutup dia pada 31 hari bulan Mac. Jadi boleh isi bila-bila dan awak boleh masuk pun bila-bila. Isi, lepas tu rasa tak habis, awak tolong simpan. Okay, lepas tu keluar bila nak masuk nanti, maklumat tu ada. Okay, dan boleh kemas kini banyak kali sebelum 31 Mac. Yeah, tapi cikgu harap jangan tunggu sampai 31 Mac lah. Okay, sebelum 30 hari bulan tu awak dah selesai, dah tak ada ubah apa-apa. Okay, dan dah cetak pun borang permohonan. Okey. Untuk fasa kemas kini, okey, nanti bila result SPM keluar, okey, dia akan bagi tempoh 5 hari bekerja. Okey, nanti awak buka balik, guna balik ID dengan kata laluan yang sedia ada ya, yang kita dah buat tu. Okey, tapi nanti bila awak buka, jangan terkejut bila tengok senarai pilihan tu, mungkin ada program-program yang hilang daripada senarai tersebut. Okey, itu bermakna program tersebut sebenarnya dia tak layak mengikut keputusan SPM yang sebenar. Okay? Jadi tak apa, awak boleh buat pilihan lain. Okey, ambil balik semula senarai pilihan tu, cari balik semula program-program yang awak minat. Okay? Jangan main letak je kan. Mesti program tu awak minat. Okay? Mungkin juga ada program-program yang sedia ada yang awak pun nak ubah pun boleh ya, dalam tempoh kemas kini tersebut. Ya. Jadi cikgu harap dalam tempoh permohonan ni tolong isi ya. Kalau ada apa-apa masalah ataupun ada masih lagi ada persoalan yang rasa nak tanya cikgu, okay, awak boleh PM cikgu je lah. Ya, tanya apa-apa persoalan berkaitan dengan permohonan orang UPU. Okay. Jadi cikgu harap yang masih menjawab perasaan terus menjawab, buat ulang kaji yang terbaik. Okay, tolong jangan lupa isi borang UPU dan semoga selamat maju jaya. Okay. Dan terakhir sekali jangan lupa subscribe YouTube cikgu. Okay, itu sahaja. Assalamualaikum dan selamat maju jaya untuk semua. Okay, terima kasih.